jangan lupa subscribe channel ni ya. Haiwan Vertebrata dan Haiwan Invertebrata. Dalam video ini, anda akan belajar tentang maksud dan contoh haiwan vertebrata dan haiwan invertebrata. Perhatikan kedua-dua haiwan ini. Cacing tidak mempunyai tulang belakang manakala ular mempunyai tulang belakang. Haiwan yang tidak mempunyai tulang belakang dikenali sebagai invertebrata. Haiwan yang mempunyai tulang belakang dikenali sebagai vertebrata. Mari kita lihat beberapa contoh haiwan vertebrata dan haiwan invertebrata. Contoh haiwan vertebrata ialah lembu, ikan, penyu, beruang, dan musang. Contoh haiwan invertebrata pula ialah belalang, tapak Sulaiman, udang, siput. Dan nyamuk. Jika anda sukakan video ini, jangan lupa tekan butang like ya. Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai Cikgu Zoul, anda boleh follow saya di laman sosial yang berikut. Terima kasih.